Baik okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh uh, salam sejahtera. Uh, dan uh, selamat menonton kepada uh, rakan nakakan yang sempat bersama saya di channel YouTube ini. Dan terlebih dahulu saya uh, mohon kerjasama bagi anda semua untuk subscribe ya. Uh, channel YouTube saya dan komen ataupun share. Uh, tak kisahlah nak komen apa pun ya, saya tak kisah. Saya tak pernah delete pun uh, komen teman-teman sama ada pro dan kontra ya uh, berbeza pendapat tak ada masalah ya boleh komen supaya uh, kita boleh kongsikan uh, pandangan masing-masing cuma jangan ada yang agak lucah melampau maki hamun kan uh, tak baguslah ya tapi pandangan yang membina okey ya yeah? saya boleh uh, setakat ini belum ada lagi yang saya delete komen-komen daripada rakan-rakan uh, di channel YouTube saya. Okey terima kasih banyak mana yang telah pun uh, subscribe. Okey uh, ada yang bertanya saya masih lagi ada ya bertanya dalam grup WhatsApp uh, dan juga semang-semang di uh, di kedai-kedai kopi ya masih juga ada yang masih belum faham. Uh, dia kata uh, kenapa uh, Pakatan Harapan masih menerima bahasa nasional yang di dalamnya ada kluster mahkamah. ya saya faham ya dia tujukan kepada salah seorangnya ialah Timbalan Perdana Menteri lah Zaid Hamidi ya yang terlibat dalam kes uh, mahkamah ya, masih lagi uh, dibicarakan. Ya. Uh, jadi mereka mengatakan kenapa PH uh, mengambil kelas-kelas uh, mahkamah ini sebagai rakan di dalam pembentukan kabinet. Okey, so, uh, saya nak maklumkan ya dari awal iaitu memang pendirian Perkataan Harapan semenjak daripada awal lagi ya uh, kita cuba mengelak ya untuk uh, membawa masuk mana-mana tokoh pimpinan yang ada masalah di mahkamah bukan bererti kita mengatakan dia tu dah bersalah ya kerana kita berpegang kepada prinsip selagi ianya tidak uh, dibuktikan bersalah maka dia tidak bersalah ya tetapi dari segi moralnya kata harapan cuba untuk mengelakkan uh, memilih mana-mana menteri yang mengundi kabinet ya daripada orang yang ada masalah di mahkamah supaya mereka lebih fokus ya kepada uh, kes yang mereka hadapi di mahkamah ya uh, dan kita kena ingat bahawa itu adalah hasrat kita dalam perkataan hadapan dan uh, setakat hari ini dalam menteri uh, kabinet ya dalam bukan walaupun bukan dalam perkataan hadapan tapi kabinet yang ada hari ini yang dibentuk bersama dengan kerjaan perpaduan saya rasa menteri-menteri uh, daripada PH ya daripada PH uh, terutamanya keadilan sendiri tidak kita meletakkan calon-calon yang ada masalah di mahkamah contohnya seperti uh, Linggo Eng dan juga uh, Syed Ya? Kita tak mengatakan dia bersalah, maka kita tak letak dia. Ya? Ha, belum lagi, belum disabitkan bersalah. Tetapi uh, dari segi moralnya, kita kalau boleh nak mengelakkan ya? untuk beri peluang kepada mereka untuk hadapi kes mahkamah. Ya? Sebab itu kita dalam PA, kita tak letakkan orang yang ada kes mahkamah. Tapi kita harus ingat bahawa kerajaan yang dibentuk ini adalah kerajaan bukan kerajaan PH. Ha, jadi kerajaan perpaduan. Bila ia nyatangnya kerajaan perpaduan, maka kerajaan yang dibentuk atas nasihat keberdilan tuanku maka di antara formulanya adalah uh, Dato Seri Anwar Ibrahim tidak boleh sewenang-wenangnya untuk menentukan ya walaupun dia sebagai perdana menteri dia ada kuasa ya hak dia untuk menghantik mana-mana menteri timbalan menteri dan sebagainya tetapi untuk menghormati ya menghormati kerjasama bersama dengan biasa nasional itu maka Dato Seri Anwar Ibrahim tidak mahu mengulangi apa yang pernah dilakukan uh, oleh perdana menteri sebelum ini Mohidin. Uh, di mana dia minta kerjasama daripada UMNO untuk jadi Perdana Menteri sokongan kepada dia untuk jadi Perdana Menteri tetapi bila dia jadi Perdana Menteri dia membelakangkan parti UMNO di mana dia menantik beberapa pimpinan UMNO tanpa berbincang dengan parti UMNO itu sendiri ya. contohnya uh, pimpinan UMNO yang tidak ada jawatan apa-apa dalam parti bahkan mempunyai masalah dalam parti tetapi Muhyiddin angkat sebagai menteri contohnya macam Aisyah Anwar Musa ya Uh, Tajuddin dan sebagainya lah. Beberapa lagi lah yang ada masalah dalam parti UMNO. Tetapi diangkat, ya, uh, berada dalam kabinet. Jadi ini akan memecah belahkan parti UMNO. Bermakna mereka, uh, Perdana Menteri tidak menghormati ya, parti gabungan yang telah pun memberikan sokongan uh, kepada beliau. Jadi Anwar tidak mahu uh, melakukan perkara yang sedemikian. Ya. Uh, jadi Anwar memberikan ruang Seluas mungkin kepada parti berkenaan untuk menamakan mana-mana pimpinan yang dirasakan perlu untuk berada dalam uh, kabinet kerajaan perpaduan ini. Ya, apatah lagi mana-mana uh, pimpinan AMNO yang diletak, yang dinamakan oleh AMNO itu belum lagi dibuktikan bersalah. Ya, itu prinsip AMNO dasar nasional. Ya. Uh, dia tidak boleh samakan dengan prinsip Pertaharapan. harapan. Ya. Mungkin Pertaharapan harapan mengatakan bahawa kita tidak mahu orang yang terlibat dalam kes mahkamah itu diletakkan dalam aa, kementerian ya supaya dia dapat menumpukan sepenuhnya kepada kes di mahkamah itu kita punya pendirian dalam perintah hadapan tapi pendirian kita ini tidak boleh kita fasakan kepada parti lawan eh, kepada parti rakan ya aa, kerana mereka mungkin berpendangan bahawa mereka berhak untuk menamakan mana-mana pimpinan selagi pimpinan itu tidak didapati bersalah ya jadi dia menamakan apatah lagi uh, dia menamakan Ketua partinya, ya presiden uh, presiden partinya sendiri maka manasabahlah ya uh, bagi UMNO untuk menamakan presiden partinya untuk berada dalam kabinet uh, khususnya bagi jawatan simbalan perdana menteri ya uh, dia tidak mahu lagi berlaku sejarah yang lalu di mana UMNO berpecah hanya kerana meletakkan perdana menteri itu jawatannya ya bermula daripada timbalan perdana menteri Ismail sabri hanyalah jawatan dalam parti sebagai uh, naib presiden dan membelakangkan presiden parti waktu itu uh, Zain Amidi. ya yeah, Z tidak berada dalam kabinet tetapi Ismail Sabri sebagai uh, naib presiden berada dalam kabinet. Ya okay, bermula daripada uh, menjadi timbalan perdana menteri kemudian dicalonkan sebagai perdana menteri. Jadi nampak macam songsang ya. Yeah? Uh, jadi pentadbiran parti agak boleh masalah dan juga mendatangkan masalah juga kepada Ismail Sabri. Ya, dia sebagai Perdana Menteri tapi dalam masa yang sama dia ada ketua lain dalam parti dia ya, iaitu Zaid Amidi. Maka berakulah dah tekan menekan dalam parti dan ia yang menjejaskan ya, uh, kerajaan itu sendiri. Jadi Anwar belajar daripada keadaan ini maka Anwar mengambil jalan yang paling selamat iaitu tidak meletakkan mana-mana menteri yang di parti bersalah ya tidak ada mana-mana menteri yang di parti bersalah ya cuma diletakkan nama kepada parti dan mencalonkan ya, memberikan ruang kepada parti-parti daripada Bersama Nasional kepada JPS ya warisan dan juga GRS untuk mereka menamakan mana-mana ya, pemimpin yang mereka rasa berhak berada dalam kabinet kerajaan perpaduan. Jadi Anwar tidak mahu memecah belahkan parti di kalangan rakan-rakan. ya. Kalau kita nak berpegang kepada prinsip aa, mengatakan bahawa tidak ada menteri yang terlibat dalam kes mahkamah, biarlah Pakatan Harapan saja mengamalkannya terlebih dahulu. Ya. Kita tidak boleh paksa pendirian kita, prinsip kita kepada parti-parti yang lain. Kecuali kalau jelas dia itu ada terlibat dalam kes kes yang besar ya di parti bersalah contoh ha, itu memang kita mungkin Anwar tidak boleh kompromi ya dan sampai hari ini pun Anwar mengulangi bahawa apa pun sebarang kes mahkamah ya yang berjalan dalam uh, era pemerintahan uh, beliau sebagai Perdana Menteri kalau ada kes mahkamah bermakna Anwar sebagai selaku Perdana Menteri dan kerajaan khususnya tidak akan campur tangan ya bermakna tidak akan ada uh, peristiwa penarikan balik kes ya dia ya, ada campur tangan untuk membebaskan mana-mana pertuduhan itu janji Anwar dan uh, apa yang Anwar pegang itu diketahui ya, oleh pimpinan-pimpinan rakan-rakan di dalam parti yang membentuk kajian paduan ini jadi tidak timbul ya soal uh, patah harapan ini melanggar prinsip Ya, kita tidak langgar prinsip, Harapan masih berpegang pada prinsip, menteri-menteri uh, kita masih punya rekod yang baik. Cuma kita memberi ruang kepada uh, rakan parti kita untuk mereka uh, mengemukakan ya, calon-calon yang mereka fikirkan sesuai berada dalam kabinet. Jadi kalau lebar-lebar nak cakap banyak tak boleh lah, eh. Wahadano al cakap banyak tak boleh. Eh kelas tu marhamah lah apalah ya. Eh? Masa dia memfakat nasional dulu ya. Eh? ha, masa dia mula-mula mengadakan muafakat nasional bersama dengan Zahid ya, bersama dengan Najib waktu itu ya, ha, dia tak fikir muafakat tentang kluster agama ni ya. sedangkan masa dia mengadakan muafakat nasional tu waktu itu Zahid Hamidi 80 kes ya ha, 80 kes sekarang ni 40 kes sudah buang tinggal lagi 40 ya, yang tengah bicara sekarang ni tapi zaman uh, muafakat nasional dia ada 80 kes ya, Najib lagi tapi dia boleh bersama. Sebab apa boleh? Ya, sebab dia lebai. Bila dia lebai, hukum dia boleh. Ya, bila orang nak berkawan dengan dia, memperkuatkan dia, maka hukum dia halal. Tapi bila orang lain, ya, memperkuatkan pihak lain, maka hukum dia ha haram. <laughs> haram. Ah, ha, ya. Ha, maknanya UMNO hanya boleh berkawan dengan lebai aje. Ha, kalau UMNO berkawan dengan parti lain daripada lebai, ha, tak boleh dia akan songkit ya kluster mahkamah lah apa lah ya jadi kita kena ingat prinsip perundangan ya. dalam prinsip perundangan bahawa seorang itu tidak didapati bersalah sehingga dibuktikan bersalah ini juga yang dia pakai dalam prinsip uh, perundangan Islam ya patutnya hajah di tahu tentang ini Islam juga mengamalkan prinsip yang sama ya seseorang itu tidak boleh dikatakan bersalah sehingga dibuktikan bersalah ya Ah, ha, jadi apa yang uh, kabinet yang ada dalam apa ni petak, kerajaan perpaduan ini, ya yeah, uh, adalah kabinet yang begitu uh, baik, ya yeah, begitu tidak ada tercemar dan kita melihat bahawa beberapa pimpinan AMNO pun sudah mulai menyesuaikan diri, ya yeah, menyesuaikan diri dengan dasar uh, reform, ya yeah, yang cuba uh, untuk menyesuaikan diri dengan reform yang ingin diperkenalkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, ya. Yeah bukan saja kaedah pemakaian ya kaedah uh, bertemu dengan rakyat pun saya nampak ada nampak kemesraan bercakap dengan pemberita pun ada nampak kemesraan kerana ia dapat melihat contoh yang diberikan oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim Ya Jadi aa, Bagi walaupun wala on <laughs> Yang di luar sana main cerita Kalau di kluster mahkamah ya, Kena suluh di dulu ya Suluh hajah diingat dulu Siapakah yang pertama sekali Berkawan aa, Kalau betul lah uh, Zainal Mehdi tu pada pandangan Pah ni Jejik sangat Kotor sangat Kluster mahkamah Tapi Pahlah orang pertama sekali Yang memeluk cium Zainal ini ni Dengan Najib Ya Ha, siap ada gambar lagi, siap suap makan lagi tu. Ha, ha, ha. ha, jadi tak payahlah nak mengatakan orang. Ya? Ha. Yang kedua, uh, kerajaan perpaduan inilah satu uh, perkara yang ditakdirkan. Yang tidak ada siapa boleh uh, menjangkakan. Ya? Uh, PA sendiri pun tidak pernah membayangkan kerjasama ini. Bahkan BN sendiri pun tak pernah membayangkan ada kerjasama ini. Ya? Walaupun ada kaum Mahan mengatakan memang dah dirancang. Tapi fakta yang kita dapat lihat dan jelas masa PRU 2018 yang lalu kita lawan AMNO ni habis-habisan ya kalau kita berpakat tentulah kita akan uh, lebih kurang uh, lebih kurang dia ataupun memberikan ku beberapa kursi yang mudah kepada AMNO dan AMNO memberi kursi yang yang mudah-mudah kepada uh, kita ya kepada PAS tapi kita bertempur habis-habisan ya bahkan tempat presiden AMNO uh, itu sendiri Hamidi itu sendiri Ya, kita letak kita punya pendekar, harimau kita, uh, Wabi uh, skanda Iskandar, ya, yang pernah mengalahkan Ali Rostam di Melaka. Ya, dia sanggup dia tinggalkan parlimen hantu hajaya hanya untuk bertempur dengan Zia Hamidi di bagian datuk. Dan dia hampir-hampir menang. Ya, Zia Hamidi menang tipis. Ya, menandakan bagi dia seriusnya kita lawan UMNO ni. Bukan sekadar lawan UMNO, Presiden UMNO tu pun. Kita nak kalahkan. Begitu itu juga dengan UMNO ya dia bertempur dengan kita habis-habisan ya, di Tambun sendiri. bagaimana AMNO menetapkan ketua orang yang berpengaruh ya, tak salah saya ketua bahagian ya untuk bertempur dengan Anwar Ibrahim di Tambun bagaimana masing-masing tidak ada plan pun untuk nak kerja sama tetapi seperti mana yang kita selalu sebut bahawa kita hanya merancang Allah juga merancang dan perancangan Allah itu adalah sebaik-baik perancangan ya wa makaru wa wallahu khairul makirin ya manusia merancang Allah juga merancang dan sebaik-baik perancang itu adalah Allah ya yeah? jadi ada hikmahnya uh, berlaku uh, macam ni kerana asyik berbalah asyik bergaduh dengan amno ya yeah? berbalah dengan kita DAP apa macam-macam lah ya yeah? fahaman ekstrem disemarakkan waktu itu tapi bila disatukan kembali bahawa ada kemasraan pimpinan AMNO dengan DAP dan mereka lebih mengenali DAP. DAP pun lebih mengenali AMNO. Ya, kalau uh, pimpin AMNO nak cakap resi sikit pun dia ada sikit hormat dan segan ya kepada uh, rakan dalam kabinet daripada AP. Begitu juga DAP kalau nak cakap resi sikit tentang Melayu raja ada sikit segan ya kerana ada kabinet AMNO. Itu hikmah yang kita dapat lihat daripada Uh, pembentukan kerajaan perpaduan ini ya. Jadi kalau apa yang sebut yang diviralkan oleh orang-orang walaun-walaun ni ya berkaitan nasional bersatu dan juga pas di media sosial anggaplah itu adalah satu propaganda yang hanya untuk melepaskan perasaan dendam, cemburu, iri hati ya, kerana mereka pun hendak haji sebenarnya. <laughs> ha, mereka pun hendak haji saudara. Ya, nak berada dalam kerajaan ini. Ya, dan uh, kita dapat lihat sendiri Uh, bagaimana uh, Muhyiddin bila Muhyiddin uh, mengatakan dengan penuh yakin ya yeah, dia mendapat jumlah dan sebagainya yang paling seronoknya lebih lepas waktu itu uh, Haji Hadi kan ha, ini memang kelakar semua lah ya, yeah, Haji Hadi dalam kereta cukup jumlah lebih cukup wah bukan main lagi dia kan ha, melandakan mereka pun sebenarnya ada cita-cita yang besar ya yeah, untuk kembali menjadi kerajaan ya yeah. tak puas lagi berada dalam kereta mewah tak puas lagi berada bersama bodyguard ya dan tak puas lagi ya macam Haji Hadi tak puas lagi nak makan gaji buta ya nah, tapi itulah ya berkat kesabaran kita ya, berjuang tidak mengira jawatan dan kedudukan ya sama ada kita pemangkang ke jadi kerajaan ke tak pernah kita fikir apa yang kita peroleh apabila kita jadi kerajaan ya berkat kesabaran itulah ya alhamdulillah Allah berikan kepada kita peluang untuk membentuk kerajaan Uh, sekali lagi dan kita mengharapkan bahawa pada 19 hari bulan ini uh, Dato' Sri Anwar Ibrahim berjaya membuktikan ya, yeah, uh, dan menyahut cabaran yang diberikan oleh Muhyiddin Yassin uh, Aga Anwar ya, yeah, uh, membuat apa, apa ni menunjukkan keabsahannya ya, yeah, apakah benar dia mendapat sokongan yang majoriti lah di dalam parlimen ataupun Anwar ni macam perangai dia juga ya tipu-tipu curi-curi orang uh, macam hari dia jugalah tipu-tipu ya? nak jadi perdana menteri ya macam Haji Hadi jugalah ya jadi kerajaan ikut atap uh, macam itulah dia ingat Anwar macam dia ya aa, kita jadi kita tunggu hari Senin ni ya aa, semoga kita dapat buktikan kepada mereka bahawa kerajaan yang ada ini kerajaan perpaduan yang ada ini adalah kerajaan yang bermaruah jauh beza daripada kerajaan persekutuan nasional ataupun kerajaan terbatap yang pernah memerintah kita selama 3 tahun yang menjadikan kita menderita ya di zaman Muhyiddin ramai mati bunuh diri covid dan sebagainya hari-hari 203 orang mati kerana gagal uruskan covid ya. ha jadi kerajaan gagal disambung pula dengan kerajaan persekutuan nasional juga selepas itu yang tidak dapat ya menyelesaikan masalah dalam negara kita Baru-baru ini uh, saya ada baca uh, satu kenyataan yang dikeluarkan oleh pimpinan PAS, ya, Takiuddin yang menyatakan bahawa wakil-wakil uh, rakyat mereka yang 74 orang ini akan dibahagi-bahagikan kemungkinan uh, satu kementerian tiga wakil rakyat untuk memantau kerja menteri-menteri kerajaan perpaduan. Yeah? Uh, jadi baguslah, ya yeah, bagus. Ha, kita memang kita nak ya mestilah menteri kita dipantau kalau dia tidak pantau pun kita penyokong-penyokong PA sendiri ya akan mantau nya ha, jangan bimbanglah kita akan pantau ya tapi kalau pembangkang sendiri memantau aa, kita rasa ucapan ni ah ya ha jadi kerajaan yang gagal nak memantau kerajaan aa, PH ya ha jadi apa yang nak dipantau saya tak pasti ya aa, kalau mereka nak pantau dari segi uh, bagaimana mengapa kerajaan PH kurangkan judi ya uh, daripada 22 di zaman mereka ya uh, Anwar Ibrahim turun dengan kepada 8 uh, mungkin dia akan pantau lah ya uh, kenapa pula 8 ah uh, ya ini akan membunuh ekonomi ya uh, sepatutnya kekal lah 22 macam kami dulu. Uh, mungkin itulah antara teguran yang mungkin dibuat oleh pimpin-pimpin uh, PAS terutamanya. Ya? Uh, mungkin juga mereka nak memantau uh, kenapa pula kabinet ni kecil ya kenapa tahu macam kami dulu kami buat dulu sampai 70 uh, menteri dan timbalan ya uh, kenapa pula kali ni kecil sangat ya uh, patutnya buatlah besar-besar sikit ramai dapat jawatan ya uh, ramai boleh agih agihkan kuasa ah uh, sesilap kami bertumpang kan uh, mungkin itu di antara yang dia nak pantau ya mungkin juga dia nak pantau Uh, kenapa pula pernah, pernah menteri ya, tak ambil gaji ya, kami dulu kami ambil hak-hak ya? kami kami ambil hak orang pun kami ambil juga kan ya? nah, mungkin itu yang dia nak pantau ya. Uh, saya pun tak tahu entah apa yang dia nak pantau nanti mungkin dia akan hentam Anwar ya. Uh, kenapa Anwar kamu tak ambil gaji kamu pernah menteri sedangkan gaji itu adalah rezeki ya Ah, uh, Tuhan marah tolak rezeki. Kalau kamu tolak rezeki, bagaimana kamu tidak menghargai pemberian Tuhan? Ha, ah, mungkin itulah keluar daripada mulut-mulut. Ada ah, benda-benda pas nanti. Ya? Ah, dan juga dia akan memantau juga, kenapa kerajaan sekarang ini tidak ada lantik penasihat-penasihat bertaraf menteri? Ah, macam kami dulu. Kami dulu ada penasihat. Ha? Ya. Ah, patutnya kerajaan sekarang ini kena lantik penasihat bertaraf menteri. Ah, kenapa pula tidak ada duta-duta khas? Ya? duta ah, khas ke Timur Tengah. Kami dulu ada duta khas walaupun tak buat kerja tapi adalah jawatan itu khas kenapa pula kabinet uh, Noor Ibrahim ni tidak ada duta khas aa, mungkin inilah di antara yang mereka nak pantau ya? Aa, satu lagi mereka akan pantau barang-barang ya? kenapa pula dulu kami perintah telur tak ada kamu perintah ada pula dah telur sekarang ni minyak masak pun dah mula masuk balik ya Ah, itulah mungkin yang dia nak pantau ya. Jadi kita tak tahulah macam mana aa, sejauh mana uh, standard ya, wakil, wakil rakyat dalam Perikatan Nasional ini untuk memantau ya, untuk memantau uh, kerajaan perpaduan ya. dan satu lagi uh, ada kenyataan yang dikeluarkan oleh uh, Hamzah mana, mana dia dia telah pun dia seperti mana yang kita ketahui dia telah pun dilantik sebagai ketua pembangkang ya uh, ni pelik ni ya Hamzah ni jawatan dia dalam Ah, bersatu saya tak pasti apa jawatan dia nampak bersatu ya mungkin timbalan presiden kot kan ya. ha, naik presiden ke timbalan presiden saya tak pastilah ya ha, tapi yang pastinya bersatu ada presiden ya presiden dia Muhyiddin Yassin dalam PAS pun ada presiden ya presiden dia Hadi Hadi Awang ya, dalam perikatan nasional tu sendiri gabungan itu pun pengurusnya Muhyiddin Yassin ya. ha? tetapi ketua pembangkang dia bagi kepada Simzah Aa, saya pun tak tahulah si Mejah ni boleh buat apa kat Parlimen kan Aa, dia pun tergolong dalam ahli Parlimen yang kerap ponteng kalau tuan-tuan tengok track record dia selain daripada Haji Hadi Selim Bria Muhyiddin si Mejah ni diantara antara juga orang yang kerap ponteng yang tidak hadir dalam Parlimen Aa, saya tak boleh bayangkan lah bagaimana kota pemangkang ni orang yang kerap ponteng ibarat buat kata Haji Hadi ni Parlimen bukan sekolah ya, Parlimen bukan sekolah jadi kalau macam tu Uh, kalau di ibarat macam sekolah bermakna ketua darjah ni kaki ponteng ha, uh, macam mana pula nak jadi ketua darjah ya? uh, kalau ada kaki ponteng sekolah kan? Ya? Uh, macam tu lah ya? uh, apapun kita lihat uh, tunggu dan lihat prestasi mereka ya, ada di parlimen yang dikatakan tadi yang saya katakan tadi nak memantau setiap kementerian dan ketua pemangkang uh, dia akan berbahas dalam parlimen nanti ya, masa yang diberikan untuk ketua pemangkang ni lama ya, dia ada kestimewaan ya mungkin satu jam lebih diberikan oleh speaker untuk dia perbahaskan bajet ke usul apa pun ya dia ada kesemuaan. Kita dengarlah apa yang dibahaskan oleh Hamzah si meja ni ya. Kalau larang bajet nanti dia nak bahaskan belanjawan dia kena bahas apa yang Datuk Seri Anwar Ibrahim bentangkan ya. Ha jadi saya tahu lah bagaimana standard dia ya nak dibandingkan dengan Datuk Seri Anwar ya. aa sebab tu saya katakan kemungkinan dia akan bantahlah ya uh, tentang judi ya kurangkan judi ini boleh melemahkan ekonomi negara ya uh, kita kita kena tingkatkan judi supaya ekonomi negara berkembang kerana dak Islam ini ya mustahaknya ekonomi itu dikembangkan maka sebab itu ada masalah dia ya uh, kerajaan PN dulu menaikkan judi ini ya tujuan dia untuk mengembangkan ekonomi kerana Islam menggalakkan pengembangan ekonomi <laughs> mungkin itulah di antaranya ya yang akan mereka uh, bantah atau mereka uh, fight uh, ya mereka akan lawan dalam parlimen nanti uh, apa pun kita ucapkan tahniah lah ya tungkuannya mereka telah pun bersedia untuk menjadi pembangkang sekarang ini ya tak kiralah nak letak satu kementerian sampai tiga orang jaga Ya, tiga orang pemantau tidak ada masalah. Ya, sebab dia dah biasa macam tu. Ya, dia dah biasa dengan kabinet-kabinet yang banyak ni. Eh? Masa kerajaan pun dia letak menteri-menteri ramai. Dah jadi pemangkang pun dia letak pemantau-pemantau yang ramai. <laughs> ya. Nah, jadi kita dalam PH, ya, Dr. Menja dalam PH dah biasa. Ya, dulu pun masa kita mentah 22 bulan sebelum kita dikhianati, satu menteri saja pegang 2 3 kementerian, tidak ada masalah. Kan? Satu menteri boleh pegang saya masih ingat lagi menteri alam sekitar waktu itu Webi Yubin dia boleh pegang sampai 2 3 sign pun dia pegang ya alam sekitar pun dia pegang tidak ada masalah boleh dia buat kerja ya tapi bila PN perintah bagi pada Sikatik Sikatik ya Tuan Tuan Man tu satu kementerian je pun ya itu pun tak terjaga ya musim banjir dia boleh pergi umrah pula kan itu si lah nak selesai masalah air pun tak boleh ya padahal dia ahli parlimen di Kelantan ya ali perimani kantan dan jaga air juga. Ha pun tak boleh selesai masalah air. Ya. Ha. tapi itulah. Itulah yang mungkin ditakdirkan Tuhan ya. Nah ha, sebab setiap manusia ni dia punya otak, pendikiran dia tak sama ya. Ada orang dia uh, bijak sikit ya, ada orang dia pantas sikit bertindak dan ada orang otak dia jumut. Ha, beku ya. Ada orang ni dipandai bercakap saja, kerja tak boleh ya. Ha, ada orang ni kurang cakap tapi boleh buat kerja. Ha? ha? Nak jadi package yang sempurna seperti Datuk Seri Ibrahim susah. Ya? Dia bercakap pun hebat, buat kerja pun hebat. Ha, ini susah. Ha? Kebanyakan yang dia ada bercakap hebat, buat kerja tak boleh. Ya? Ha, separuh ni pula tak boleh nak bercakap tapi buat kerja okey. Ha? Ha. Jangan jadi orang yang keempat. Bercakap pun tak boleh, buat kerja buat kerja pun tak boleh. Ha. Ha. Jadi apa pun, kita ada masa lagi untuk melihat prestasi ya, pemangkang dan saya rasa kerajaan kita agak malang sikit lah sebab kita dapat pemangkang yang standard dia macam tu no, macam mana ya, dah takdir kita ya. masa mereka jadi kerjaan dulu mereka bertuah sebab mereka dapat pemangkang yang berkualiti ya. ketua pemangkang pun berkualiti ya. Ha, tapi bila kita kerjaan kita dapat ketua pemangkang Uh, ah, si Mejah nak no, macam mana ya? Muhyiddin pun tak mau jadi manggang nak jadi ketua manggang Hadi pun tak mau ya. Ha, sebab apa tak mau? Sebab dia tahu ya. Dia tahu mereka tidak ada kelayakan untuk jadi ketua pembangkang ya. Mereka cuma nak jadi perdana menteri saja. <laughs> mereka kata mereka nak jadi perdana menteri saja. Sebab bila jadi perdana menteri tak payah buat kerja sangat ya. Apa habiskan duit ajalah. Ha, suruh menteri-menteri buat kerja ya susah. Agihkan duit. Ha, itu yang Muhyiddin pandai ya. Ha, sebab tu zaman Muhyiddin tu apa ya dasar yang ada? Dasar pun tak ada. Ha? buat PKP darurat PKP darurat ha, bila dah hilang kuasa tak buka parlimen ha? Ha, bila dia dah tak ada sokongan dia tutup parlimen tak bagi orang buat undi tak percaya kat dia ha, tapi hari ni bila dia nak dapat kuasa oh dia cabar Anwar buka, buka parlimen dan uji keabsahan dalam parlimen ha. tak sempat kering dia mencabar Anwar Anwar dah sahut Anwar kata dia, tak perlu cabar-cabar dia sendiri akan buat usul percaya ke dia jadi itu bezanya ya beza level standard antara Muhyiddin Yassin dengan Anwar Ibrahim ya uh, itu jelah saya nak bagi tahu kepada rakan-rakan uh, semua ya terima kasih banyak kerana sudi untuk bersama dengan saya uh, pada siaran kali ini insyaallah kita akan ulas lagi uh, banyak perkara yang lain ya dari masa ke semasa uh, jangan lupa subscribe dan share, komen dan uh, viralkan ya supaya kita sikit banyak boleh uh, kongsikan bersama dengan teman-teman kita yang lain. Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.